Okay guys, Assalamualaikum. Pertama kali aku nak ucapkan selamat datang ke channel aku. So, sebelum ni video dalam channel aku, video cover lagu. So, kali ni aku nak buat konten yang berbeza sikit. So, kali ni aku nak makeover bilik aku. Ni aku dah makeover. Sebenarnya aku dah makeover bilik aku. So, tapi video tu aku dah rakam lama. So, baru kali ni aku nak post sebab aku dah simpan. So, kali ni aku nak post. So, aku harap korang layan lah perjalanan makeover bilik aku satu persatu. So, ada banyak episod aku rasa. So, aku harap korang akan layan bagus. Mesti takkan habis kot layan yang mana yang ada tu. Nanti ada banyak episod. Aku harap korang jangan lupa like, share dan yang paling penting jangan lupa subscribe channel ni. Okay, jom kita layan satu persatu. Let's go. Nah, sikit lagi kita nak teruskan lagi, bersihkan lagi bilik. Jumpa lagi lepas. Bye bye. Okay, kita nak apa ya, sikit lagi keluar semua dulu barang apa yang ada dalam ni, keluar semua dulu. Memang terabut sikit lah, biasalah bilik orang lelaki. Jumpa lagi kan. Korang hanya time lapse je lah. Okay, sekarang aku nak buang katil tingkat ni. Bakalan tinggi nampak macam serabut sikit. So kita nak buang katil ni pakai tilam tu setakat ni. Sebab katil tak beli, pasal tak pakai katil kot, pakai tilam je. Buat tilam 2 lapis ok lah kot untuk sementara sebab nak jimat ok, korang layan time lapse je lah. Bye.
bersih. Sekarang kita tengok belakang. Okey. Abang semua dah keluarkan. Yang kosong lah tu. Sikit lagi. Ni aku nak cabut yang datang ni. Cabut penyangkut ni dengan jam ni, cabut. Dan aku nak sapu semua benda-benda yang ada ni. Bersihkan sawang-sawang. Okey. Seterusnya aku nak alih semua barang-barang ni. Katil, lemari ni semua. Lemari semua aku nak alih. Tu aku nak cat bilik ni. Kalau ikutkan aku nak cat warna putih. Semua warna putih. Tengok lah macam mana je. Bagi. Okey. Dah siapkan bersih. Semua dah bersih ni. Aku nak teruskan untuk mengecat lah. Tapi sebelum tu rasa batu ni lawa sangat. Kita tukar baju lain lah. Okey, dah siap tukar baju. Okey, kita nak teruskan mengecat lah. Korang tengok je lah timeline. Kalau rakam macam biasa macam lama sangat lah. Timeline je lah. Kita tengok Bye. Jumpa lagi. Bilik ni sebenarnya aku nak cat warna putih semua. Aku pakai cat ni pun paint. Ni pun bekas yang cat kat luar punya. So ada separuh aku pakai jimat sikit. Nak beli baru mahal ni. Ni pun ni memang mahal sikit. Ikut dia P470 Ya ke? Saya ni ikut dia. Jom, kita ngecat. Sambung ngecat. Bye. Ni baru aku nak pakai ni. Ni baru saya beli dekat DIY je. DIY punya. Tak ingat RM8. Sudah RM8 lebih gitu. Ke RM5 gitu. Korang boleh try lah beli ni. Murah sikit lah kalau DIY. Kalau beli kat DIY mahal. Jom, kita ngecat sambung
Okey, satu dinding dah siap. Tingkap ni rasa tak tahulah buat warna apa nanti. Tengok dulu. Rasa warna putih juga kot. Tapi untuk kayu kena pakai cat minyak. Ni dah terkopak-kopak ni. Tingkap ni dah lama dah, lebih pada 20 tahun mungkin. Mungkin sama umur dengan aku kot, tingkap ni. Okay, ni rasa aku akan siapkan ni satu dinding lagi. Dinding ni satu lagi aku akan siapkan. Tu tak pun sampai esok ataupun malam lah sambung Okay, hari ni kita nak siapkan dulu. Masa aku nak cat belah atas tu, atas ni tinggi, kena pakai tangga leceh. Yang bawah ni senang je, kita duduk bawah je, tinggal roller kan, siap dah. Yang atas ni pakai tangga. Aku nak alih katil ni dulu, katil alih tu kita panjat atas, siapkan atas dulu, baru kita cat yang bawah. Ok, jom kita sambung lagi. Okay, so malam ni aku nak sambung. Aku nak habiskan bahagian ni, kam ni, katil ni. Nanti aku akan alih katil ni, kita siapkan untuk bahagian ni dulu. Okay, korang tengok je, sambung layar. Bye. Okay, ni dah siap first layer. Ni kena touch up ni, kena tambah satu layer ni. Nampak dia macam tak penuh. Ada lagi ruang-ruang yang kosong ni, tak habis dia cat celah tu. So kita kena buat untuk second layer. So masa aku tak rakam untuk second layer ni, kita tengok hasil je lah nanti. Okay, jom. Okay, aku dah siap cat untuk 3 dinding ni, semua warna putih. Terabur sikit. Dinding ni pun sikit lagi. Ni celah-celah ni tak sempat nak habiskan. So aku rasa video ni sampai sini dulu. So kita akan sambung lah video untuk next. Dalam part yang seterusnya kita sambung nanti Okay, harap korang akan jangan lupa subscribe, share dan like video ini. Kita jumpa lagi dalam part yang kedua. Bye.